السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق <applause> والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله واصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نور بالكتاب بصره وَأَتُلِقْ <applause> بلساني يشرح بصدي وَاسْتَعَمِلْ به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد تسامح كتاب يد المصلي Hmm, muka surat 44 Rumi, Jawi 10. 7 daripada bawah, 10 7 daripada bawah. Rumi 44. Muka surat 44. Ah, hmm? uh, yang kedua 1. Ah, hmm, penghujung dah ni. Qala ma'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyaakum bi'ulumihi fidarain amin rabbil alamin. Dan setengahnya, setengahnya, nya apa? Nya sunat dalam semayang. Sunat hai'ah, sunat hai'ah. Setengah daripada surat hai'ah. Setengahnya, iaitu yang ke-21. Yang ke-21 sunat mengekalkan tilik dan setengahnya sunat mengekalkan tilik kepada tempat sujud dan mengekalkan khusyuk uh, sunat dalam sembahyang yang seterusnya adalah tengok tempat sujud tengok tempat sujud bila kita kata tengok tempat sujud kita faham Tempat kepala kita letak kepala lah. Bukan maksud tu. Itu bukan tempat sujud. Itu dia panggil... Tem uh, kedudukan kepala ketika sujud. Dia beza. Tempat sujud... Dengan... Tempat... Uh, uh, keberadaan kepala ketika sujud. Beza. Tempat sujud adalah... Tempat yang digunakan untuk sujud. Tu tempat sujud. Tempat yang digunakan untuk sujud dan panggil sujud. Uh, jadi maknanya kalau kita faham tempat untuk sujud maka tempat untuk kita sujud besar bukan besar tu aje. Kita sujud kepala kena. Ah dia panggil tempat sujud. Tempat yang mana badan kita kena lantai ketika sujud. Itulah nama tempat sujud. Maknanya banyaklah. Ada di kepala, kepala sikit. Lepas pada tu tangan. Letak dua. Tangan. Lepas pada tu lutut. Jadi kalau kita tengok, kalau kita kata sejadah lah. Sejadah bagi orang lelaki semayang dalam atas sejadah. Tempat sujud dia dalam 30%. 30%. Yang kena kepala, kena tangan, kena kaki dan sebagainya. Masa dia sujud tu pula, kena serban ke, ridak ke, atau kena jubah baju ke, kain ke. Kena ketika di tempat sujud. Itulah nama tempat sujud. Bukan di kepala. Bukan di kepala sahaja. Ha. Di kepala tu betul juga. Tapi jangan bukan di kepala sahaja. Jadi bila kita tengok semayang, tengok di bawah tu. Mana tempat sujud? Ha, jadi kita dah perhati mana tempat sujud. Situ tempat sujud. Maka kita perhatilah kat situ. Betul juga. Tapi jangan kata tak betul orang tengok bawah sikit. Tempat kepala lutut dia tu. Dia tengok bawah sikit. Bukan situ bawah ni sikit. Betul juga sebab tempat sujud adalah tempat yang kena badan yang kena tempat sujud tempat rantai itulah tempat sujud. Antaranya tempat lutut. Lutut bukannya tengah depan sana, tengah-tengah sikit. Ah ha, tengok situ tempat sujudlah juga tu. Nah, ha, sebab tu yang kita dah bahas sebelum ni orang silap faham tentang tentang rukuk kan. Tentang rukuk silap faham tentang rukuk masa dia rukuk tu macam ni, ni kepala dia, dia rukuk, kepala dia gini. Kenapa jadi kepala gini? Ni straight, badan. Kenapa kepala jadi gini? Macam kura-kura ni, kenapa? Silap faham tentang maksud tempat tempat sujud tu lah. Bila dia faham tempat sujud tu adalah tempat kepala sahaja, kena lagi ni. Kalau tidak macam mana nak tengok? Kalau sini tengok bawah. Bukan tempat sujud. Ada ah, salah faham maksud tempat sujud. Tempat sujud, no, depan sikit. Jadi nak tengok depan, dia terpaksa kura-kura. Ha. -kura. -kura. <laughs> Sedangkan tempat sujud dengan maksud tadi. Tempat yang badan kita ataupun tubuh kita kena ketika di, di lantai di tempat sujud tu. Itulah nama tempat sujud. Jadi kepala sepatutnya begini aja. Habis dia tengok bawah. Ini bukan tempat sujud. Kalau bukan tempat sujud, lutut letak kat mana? Lutut lah. Tempat lutut. Habis lutut tu bukan sujud. <laughs> sujud tujuh anggota. Dua kaki, dua lutut, dua tangan, satu kepala. Uh, ah, dari kepala pula. Dari. Itu bawa nama tempat yang ada anggota sujud di situlah. Cuma nak tengok kaki tu tak boleh jadi gini pula kalau masa berdiri tu melampau sangat. Jadi yang masa amat ada tengok tempat sujud. <coughs> tengok tempat sujud. Uh, tengok tempat sujud dengan maksud uh, tengok tempat sujud dengan maksud tempat sujud semata-mata. Betullah juga tempat kepala tadi tu betul lah juga. Betul juga. Cuma tak salah lah kalau tengok di tempat yang lain. Di tengah-tengah, di bawah sikit. Malah ketika rukuk, praktikalnya tengok straight ke bawah. Iaitu tempat kepala lutut tu ada masa sujud. Itulah panggil tempat sujud. Tapi kalau salah faham, dia jadi gini. Tak adalah benda batal, tak batal. Tak adalah. Cuma silap faham lah. Ini bukan cerita tentang sah batal. Ini cerita tentang kesempurnaan saja. Jadi maksud bila dia kata tengok tempat sujud bukan semestinya di kepala, mungkin di bawah sikit. Bawah dekat tempat tangan tu, area tangan tu kan. Masa kita sujud, uh, dada kita duduk straight ke bawah. Ha, tengok di situ. Ataupun mungkin tengok di kepala, tempat, kepala lutut kena masa sujud tu. Bawah sikit lah. Buat nama tempat sujud lah tu. Itulah. Cuma nak bagi, jangan ingat tengok kat depan tu saja Tempat kepala, tempat dahi tu. Tengoklah bawah sikit pun boleh. Malah kadang-kadang kita tengok bawah lah pun. Takkanlah kita duduk perhati tempat yang sama. Tempat tu. Mesti kadang-kadang gerak ke bawah atas sikit. Okeylah tu. Okay. Uh, dan uh, sunatnya menundukkan pandangan. Tengok tempat sujud. Uh, su uh, supaya. Supaya. Uh, mata tu tidak melilau. Supaya mata tu tak melilau dan dapat mengekalkan khusyuk dan dapat mengekalkan khusyuk kadang-kadang bila kita solat kita tak tak tengok tempat sujud tu bila orang lain lalu orang lain lalu menyebabkan mata kita jadi macam eh nak ikut ah ha, nak mana tanda tak khusyuk gitu tanda kita tengah sembahyang ke duduk ke tahiyat ke bila tengok gitu tiba-tiba ada orang lalu kita pun tak mata nak pergi tengok dia. Itu tanda kita tak khusyuk. Sepatutnya tahu-tahu gitu aja orang nak lalu. Tapi mata kita tak pergi. Kadang semayang semayang gini, ada orang lalu kita pun. <gifat> dia pun tengok kita. Kita <gifat> banyak. Dia jadi macam <gifat> dia jadi. Ah, <macam> <gifat> mana ha, tak khusyuk tu. Tu nak bagi tahu tak khusyuk aja. <gifat> Okey. Jadi tengok tempat sujud ni masa bila? Tengok tempat sujud semua keadaan dalam sembahyang kecuali ketika illallah. Illallah mata tengok jari. Selain daripada itu, semua tengok tempat sujud. Walaupun depan Kaabah sekalipun pada mazhab Syafi'i. Ada mazhab lain dia suka tengok Kaabah. Kalau depan Kaabah, mazhab Syafi'i tidak. Tetap juga tengok tempat sujud. Okey, jadi apa? Yaitu yaitu apa ni? Dan mengekalkan khusyuk. Macam mana apa masuk kekalkan khusyuk? Yaitu menghadirkan yaitu menghadirkan hatinya Iaitu menghadirkan hatinya dan tetap segala anggotanya. Menghadirkan hatinya, iaitu menghadirkan hatinya dan tetap segala anggotanya. Tetap, maksud tak bergerak-gerak. Anggota. Bila sebut anggota, zahir dan batin. Anggota zahir yang kat luar ni. Maksudnya tak bergerak-gerak, tak tergaru-garu. Maksudnya, antut tanda tanda khusyuk. Kemudian batin. Batin dalam lah. Tak, tak, tak pergi tempat lain. Kalau batin, kalau kita panggil hati, boleh kita panggil fikiran. Duduk dekat semayang tu, bukan pergi tempat lain. Jadi zahir batin tetap. Zahir tetap, tak tergaru-garu, tak bergerak-gerak. Batin, hati tetap tengah semayang, tengah semayang, tengah semayang, tengah semayang, tengah semayang, tengah semayang. Ada perasaan tu. Kalau tiba-tiba hilang, entah berangan benda lain, maknanya tak khusyuk. Jadi okay. dia dua-dua, zahir dan batin. Uh, dan tadabur. Apa maksud tadabur? yakni mengirakan kiraahnya dan akan zikirnya yakni mengirakan kiraah masa baca tu sedar tengah baca dan tadabbur dan faham baca tu baca apa ada orang dia baca dia tak sedar dia tengah baca dia baca dia panggil sembahyang auto automatic baca pun baca Jadi dia, dia tak sedar pun dia baca dia tahu dia sedang membaca tapi tak sedar benda tu jalan aja. Lebih-lebih lagi makna tu. Makna yang dibaca lagi lah. Ha, itu benandakan tak fujuk. Sama juga tu zikir. Subhanallah Rabbil Allah. Subhanallah Rabbil Allah. Rabbil Fili Lalu macam air lalu. Shuff, menandakan tak khusyuk. Apa tanda khusyuk? Pertama dia sedar. Aku tengah baca Rabbil Fili. Aku tengah baca warhamni. Macam tu. Rabbil Fili. Warhamni. Wajiburni. Tengah baca. Tengah baca. Perasaan nak hati tengah baca dan faham makna bacaan. Apa yang dizikirkan. Itu tanda khusyuk. Jadi memang payahlah nak khusyuk ni. Sebab tu khusyuk dia bukan salah satu daripada syarat sah atau perukun semayang. Kalau tidak kita pakat tak sah semayang. Khusyuk apa hukum dia? Sunat apa? Sunat hai'ah. Kan ni kita duduk dalam sunat hai'ah. Malah bukan sunat aba'an sekalipun. Sunat hai'ah. Maka lega kita. Sebab khusyuk adalah sunat hai'ah. Tak khusyuk pun sah. Kalau khusyuk adalah rukun ataupun syarat sah semayang, tak sah. Pakat tak sah semayang. Uh, sedikit salah faham. Kalau kata uh, tak khusyuk lawan dia apa? Uh, khusyuk lawan dia apa? Khusyuk lawan apa? Jangan kata khusyuk lawan tak khusyuk. Itu memanglah boleh. <laughs> itu semua boleh jawab. Bulat lawannya apa? Bulat lawannya tak bulat. Tinggi lawannya tak tinggi. Tak nak tu, tu mengarut. Memang betul. Khusyuk lawannya apa? Lalai. Khusyuk lawannya lalai. Kalau khusyuk lawannya lalai, kita tengok ada satu ayat Quran yang masyhur. Fawailul lil musallin. Dan neraka lah bagi orang yang semayang. Al-lazhinahum an salatihim sahun mereka yang lalai daripada sembahyang. celaka masuk neraka <laughs> macam mana kata lawan ah nampak tu yang penting kita belajar satu istilah dan kita kena belajar lawan dia bila kita faham lawan dia baru mantap pemahaman kita kalau kita sekadar kata lalai memang salah Cel neraka ataupun celaka neraka lah bagi orang yang sembahyang iaitu orang yang lalai daripada sembahyangnya jadi kalau lalai dalam kalau lalai daripada sembahyang lalai maka neraka sedangkan tak uh, sedangkan khusyuk sunat takkan tak buat yang sunat neraka nah, jadi ada, ada ada sesuatu yang perlu dibincangkan sama ada lawan tu salah ataupun kita faham ayat Quran tu yang salah mesti ada sesuatu sebab dia bertentangan Di istilahnya tanakut Setelah dikaji, rupanya lawan tu dah betul. Pahaman kita yang salah tentang ayat Quran. Fawailul lil musallin, neraka bagi orang sembahyang, alladzina hum an salatihim sahun. Maka ulama kaji, kenapa an? An ni maksud daripada. Fi maksud maksudnya dalam. Ada ayat solat fi juga. Surah apa? Al-Mu'minun. Apa? Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashiyun fi salatihim fi itu fi masuk dalam an masuk daripada berjayalah orang mukmin iaitu orang yang yang alladzina hum fi salatihim dalam sembahyangnya khashiyun khusyuk jadi khusyuk lawannya berjaya berjaya untung beruntung kalau tak kalau berjaya payah nak apa untung kalau khusyuk lawannya untung khusyuk dalam semayang, lawan ni untung. Tak khusyuk dalam semayang, lawannya rugi. Ha, tu kena tu. Rugi lah bukan menang ke. Kena dah tu, betul dah tu. Uh, fawailul musallin neraka bagi orang semayang allazinahum <coughs> an daripada an salatihim sahun dia lalai daripada semayang macam mana kita nak tengok dua ayat ni maka ulama kata an tu masuk daripada daripada ni bukan masuk dalam dalam fi dengan maksud dalam sembahyang tu khusyuk berjaya dalam dalam uh, atau beruntung uh, dalam sembahyang tu tak khusyuk tak untung ataupun berugi kalau itu dalam dalam sembahyang tengah sembahyang tu tengah sembahyang tu khusyuk kalau alladzina hum an Salatim sahun daripada sembahyang maksud apa luar sembahyang apa maksud luar sembahyang macam ha, ni neraka bagi orang yang semayang yang mereka lalai daripada semayang. Waktu dia masuk. Nanti ada dulu ataupun dia tak peduli langsung sehingga habis waktu dia tak semayang semayang. Patutlah neraka. Itu maksud daripada semayang. Kalau kalaulah lah, uh, dia kalaulah fawailul lil musallin kata ayat Quran gitu. Fawailul musallin alladzina hum fi fi solatihim sahun pakak-pakak neraka kita semua. Fi salatim sahun. Dalam sembahyang dia itu lalai. Maka fawailul musallin neraka. Maka pakat-pakatlah masuk neraka. Nasib baik an salatim. Sebab tu siapa kata Imam Nawawi? Alhamdulillah Alhamdulillah yaqul Alhamdulillah qala Allah Taala fawailul musallin alladhina hum an salatihim sahun wa lam yaqul alladzina hum fi salatihim sahun. Kata Imam Nawawi, Maha Suci Allah. Terima kasih banyak-banyak kat Allah yang berfirman mereka yang lalai daripada semayang yang yang mana tidak berfirman, mujurlah tidak berfirman yang lalai dalam semayang. <laughs> Kalau tidak pakat-pakat dengan aku. Ha tu lah Jadi maknanya tak la, tak tak khusyuk lawan dia adalah rugi. Bukan lawan dia adalah uh, tak khusyuk lawannya neraka. Uh, ramai orang dia akan guna ayat ni untuk kata semayang tu biar khusyuk kerana kalau tak khusyuk neraka masuk neraka sebab fawailul muslimin silap tu adalah terjemahan yang ataupun makna yang silap tafsir yang, yang silap sebenarnya yang orang yang nantilah semayang nantilah dah masuk waktu nanti nanti, nanti habis keluar waktu ah oh, memang dosa lah memang nerakalah. lah ataupun habis waktu pun tak peduli semayang itu nama dia panggil lalai daripada semayang Bukan lalai dalam sembahyang. Itu sikit berkaitan dengan uh, lalai. Dengan khusyuk. <coughs> Jadi masa baca tu kalau khusyuk. Rabbir fili. Sedar tengah baca. Warhamni wajburni warfa'ni. Satu-satu dan sedang tengah baca. Bukan. Rabbir fili warhamni wajburni warfa'ni wazuni wahdini wa'afini wa'afini. Allah Akbar. Apa baca pun dia tak sedar. Tak sedar bacaan tu. Maka menandakan tidak khusyuk. Apa apa kesan dia? Kesan dia rugi. Bukan dengan ke. Itu. Uh, dan boleh juga bagi kita ni faham secara umum. Masa kita baca Rabbi fili warhamni wajburni warfa'ni wazuni wahdini wa'afini wa'afani. Kita faham macam mana? Kita minta doa pada Allah bagi rezeki macam-macam Allah -macam bagi anugerah. <laughs> Bukan yang terbaik. Rabbi fili ampunkan aku ya Allah. Warhamni rahmati aku. Uh, wajburni uh, perbaiki aku. Warfa'ni angkat aku. Itu yang terbaik. Tapi kalau tak boleh buat gitu, kita dalam kepala dah ada dah. Yalah minta ampun minta minta yang baik-baiklah semua kat Allah. Baca Rabbil waliyir ni. Tak ada pun kat hati tapi faham gitu. Ah ha, boleh dah. Secara borong, secara ijmal panggil. Yang terbaik satu-satulah. Hmm mengira kirakan bacaan. Tu dia kata mengira ngirakan qiraah. Qiraah tu bacaannya. Menyebut dengan tepat dan jelas. Okey, habis. Habis sebab tu lebih kalau boleh fahamlah. lah biar, biar faham lah satu-satu kan Rabbi Fili Warham <tuh> ni biar ada baru dia khusyuk kadang-kadang kita macam macam tahiyat akhir kan baca doa-doa Allah Rabbi Fili Maqaddam tu apa dah <tuh> apa dah lagi Allah <tuh> ma ma qaddam tu wa ma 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 anta a'labu minni antal muqaddimu antal muakhiru la ilaha ila anta apa? Allahumma inni a'udzu bika min al qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masjid dajjal. Ya muqallibal qulub, sabbil qalbi 'ala dinik. Apa tu. Tapi baca kalau macam tu seperti air lalu yang terbaiknya. Allah uh, Allah maghfirli ma qaddamtu. Ya Allah ampunkan aku yang telah aku buat dulu. Uh, wa ma akhartu yang aku sedang buat sekarang dosa-dosa. Wa ma asrartu yang sembunyi yang sebagainya lah. Satu-satu tu terbaik. Ni apa pun tak. Dan kadang kita ni tu lah. Cakap orang putih cair. Cair. Sampai cakap Melayu jadi telur. Tapi dalam waktu semayang. Hmm. Padahal baca 17 hari, 17 kali sehari. Yang seterusnya ke 22. Dan setengahnya. Oh, yang ni tak tahulah. Yang ni memang kena amal. Sebab dia tak susah. Tak susah nak amal. Tapi orang tak amal. Masuk kepada semayang dengan rajin. Maksudnya sembahyang tu rajin. Masuk dengan rajin. Macam nak tengok bola, orang minat bola, nak tengok bola, katalah tiga pagi. Kan dia dia punya ada, oh ambil air teh kopinya, ada makan, makan, ada apa pun. Cekedih cekedih, cekedih. Kepuk Kepuk kan. Kepo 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 kepo. Kan dia bukan nak kata tu nak kata rajin tu. Cara duduk pun. Ha kan. Gitu kan? Ataupun dah apa perlu berapa minit bola 90 eh. Kan? Dah dah masuk tu kemudian uh, penalty. Nak tengok berhenti ni. Kan ada dia punya. Ha, tu maksud rajin. Tu, masuk semayang tu macam tu lah. Dengan rajin. Masuk dengan rajin. Kalau macam. Kalau nak nak makan ke apa ke. Ada orang. Oh sedap sedap. Ha, tu. Tanda rajin tu. Jadi nak semayang. Buatlah keadaan rajin. Bukan dalam keadaan malas ataupun terpaksa. Nak tahu malas. Ataupun terpaksa. Tengok. Rakaat ke tujuh dan lapan. Semayang terawih. Ha, perhati yang sendiri. Itu dia panggil malas. Kalau yang 20, ha, yang yang duduk 16, uh, 17, 18, 19, 20. Ha, masa tu macam mana bangun? Macam mana perasaan? Eh, apalah itu semayang terawih surat. ni semayang fardu ni. Jangan gitu. Bangun tu dengan rajin. Dengan rajin. Uh, bukan dengan malas, bukan kerana terpaksa. Dan dengan rajin tu, mula-mula buat-buat dulu. Malah. Mana ada orang semayang rajin? Bohong lah semayang rajin. Bohong. Semayang mesti malah mula-mula. Mula-mula lah. Mana ada semayang? Orang, eh, aku rajin nak semayang. Tak ada. Malah semayang ni. Buktinya, ada semayang sunat 22 sehari. Sebenarnya bukan 22. Semayang ada sehari ada 40 semayang sunat. Tapi yang biasa kita buat ada 22. Buat tak yang 22? Semayang sunat. Tak buat. Itu tanda malas. Kenapa buat yang fardu? Sebab wajib. Kalau tak wajib, semayang fardu. Tak semayang. Maghrib tak semayang kalau tak wajib. Jadi, kita semayang ni memang kadang-kadang malas dan terpaksa. Jadi, macam mana nak buat? Mula-mula buat lakon-lakon dulu. Maksudnya, berlakon. Sebab dah tapi macam mana? Dah malah, nak lah. macam mana? <laughs> Jadi, macam mana buat? Buat macam berlakon. <tuh> Macam buat lah macam mana pun. Tapi janganlah menebing-nebing sangat. Lampau-lampau -lampau sangat. Tapi cuma buat rajin sikit. Jangan. Allah. Jangan, jangan gitu. Begitulah. Sebenarnya dalam perkara yang susah nak buat. Memang kena lakon dulu. Begitulah Sebab apa? Bukan masalah apa? Masalah kita. Bukan masalah agama tu kita. Masalah yang lemahnya kita. Dekat tikar sejadah. Mengenangkan dosa yang dulu menangis. Boleh nangis? Ingat rasa. Kenapa rasa syok? Tak, tak, rasa, tak rasa menyesal pun. Nyesal. Nangis. Mana boleh? Maka para ulama kata, Tok-Tok Guru kita kata, berlakon. Tapi jangan buat depan orang. Buat dalam, dalam bilik sendiri, pukul 3, 4 pagi, semuanya tahajud, lepas tu nangis. Tak boleh menangis. Berlakon. Macam mana? Ambil, letak. Biar keluar. Keluar meleleh air mata. Ambil, apa? Minyak cakap pak. Minyak cakap pak. Lepas tu, menangis. Seorang-seorang. Kelubung. Ingat ingat rasa menangis Kalau tidak, macam mana nak, nak nangis? Sebab antara uh, syarat sah taubat menangis. Kalau tidak, kita nama je taubat. Astagfirullah. Tak Allah tak terima taubat gitu. Cukupkan sempurna rukun taubat. Antaranya menangis. Yang dosa yang dia buat dulu. Tapi tak menangis. Macam mana nak buat? Lakon dulu. Lama-lama dia jadi sedih. Nah, cuma jangan depan orang. Dalam kebanyakan gitulah, kena berlakon dulu. macam mana? Kita gitu lah. Jadi uh, uh, macam tu juga berlakon untuk mas, masuk sembahyang dalam keadaan rajin. Dan dan setengahnya masuk kepada sembahyang dengan rajin. Masuk tu dengan rajin. Ada satu cara lagi. Bukan satu cara. Satu kepahaman lagi. Nak kata nak masuk sembahyang dengan rajin tu macam mana. Dengan cara jangan dijadikan sembahyang tu sebagai Beban. Jika kita jadikan semayang tu sebagai beban, maka payah nak khusyuk. Bila dan kita masuk dalam semayang adalah keadaan terpaksa. Macam mana kita nak nak okey sekarang ni semayang kita beban. Macam mana kita nak kata semayang macam apa bukti yang kata semayang kita ni beban? Saya selalu bagi contoh macam ni. Kalau katalah kita nak semain Zohor. Bukan. Sekarang pukul 1. Zohor tak masuk lagi. Satu tengah hari, Zohor tak masuk lagi. Uh, nak keluar. Nak pergi beli barang-barang. Beli barang-barang dapur ke apa. Nak keluar. Uh, Zohor 1.15. mudah mudahan kata Zohor 1.15. Apa kita kata? Nak keluar ni? Nak beli. Nak beli barang-barang mungkin 2-3 jam. Ha? Kita kata, semayang dulu kot. Kat rumah. Ke keluar je. Semayang dulu tak? Sebab apa? Nanti senang lah. Ha? Lepas kalau semayang dulu senang lah lepas ni. Betul? Kita akan kata gitu. Dari satu segi nampak baik. Nampak bagus. Konon-konon melaksanakan perintah dulu. melaksanakan perintah tu dulu. Baru melaksanakan dunia. Nampak macam tu lah. Sebab tu kita tunggu. Alah 15 minit, 10 minit, 15 minit. Lepas habis semayang. Baru keluar. Barulah senang. Maknanya bila kita kita barulah senang, bermakna semayang tu susah. Sedangkan nak keluar satu keluar. Habis kalau azan bunyi nanti, berhenti masjid. Allah payah. Ha, tu tanda semayang bagi kita payah. Bunyi azan, pergi je lah. Orang-orang Arab. Orang Arab. Antara lain, orang uh, Pakistan. Orang India. Rajin semayang. Dia tengah buat apa? Tak kisah. Macam tu dia, dia uli. Saya ada kenal satu mamak ni dekat, mama dia dia buka kedai mama ah. Sebenarnya dia bukan mama. Ah <laughs> ha, dia bukan mama dia karalah punya orang. Ah ha, tapi kedai mama ah Maju Ahmad. <laughs> Kau macam alam dulu dah tutup dah. Ah ha, tablik dia. Cuma cuma dia tu bukan mama lah tapi kedai kita panggil kedai mama. Uh, dia semayang di masjid tiap-tiap hari kita kita jumpa dia hari-hari setiap waktu Pernah sekali tu uh, Dia nak uli roti canai Nak uli roti, tepung tepung Nak uli tepung Sebab waktu tu dah habis dah Waktu dah habis jual lah Maksudnya biasanya petang ke Dia uli Lepas tu dia kena Biar beberapa-beberapa ber berjam kan Dia uli Masih dia uli tu pukul 1 Pukul 1 Tengah hari Sedangkan Zohor 1.15 Weh uli 15 minit tak cukup Ni Lepas tu ni Masuk Lepas tu Pukul batu boleh belu Batu sedap. <laughs> Macam mana perisa tu. <laughs> nak lama tau. Tapi pukul satu dia mula ambil. Kita dah minum situ. Sementara nak tunggu Zohor ni. Sekejap lagi Azan nak pergi. Dia kita tahu akan pergi. Kita tahu panggil dia. Kita akan pergi. Masa dah minum tu pukul satu tu. Dia dah start ambil tepung. Boboh -bo air. Buah apa tak apa. Boboh -bo nak untuk tak uli ni. Heran tu. Uli dua tiga jam tu. Oh. Uli tu. Oh. Sebab nak bagi sedap ah. Ha? Kalau pakai mesin tu tak sedap. Sebab tak cukup perisa tadi tu lah. Apa <laughs> bila dia bubuh itu. dalam 10 minit baru baru jadi apa tak jadi tak boleh nak uli lagi. Duduk ambil telur lah ambil apa duduk bubuh lagi. Bukan Azan? Dia apa? Pergi dekat dekat pipe buang. Belah ke sembahyang. Ha. ha, itu sembahyang tak jadi beban bagi dia. Kalau kita, kalau ingat suami isteri menaiga, bang, bila nak uli bang? Malam sekarang nak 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 ''Oh, uh, roti canai lah nak buat canai. Uli sekarang lah. Eh pukul satu lepas mayang. Ha, mudah sikit kita akan kata gitu. Lepas mayang lah. Barulah apa? Barulah senang. Barulah semayang tu tak jadi gangguan. Ha, maknanya kita anggap semayang tu gangguan bagi kita. <laughs> lepas tu, ni, bila semayang, nak khusyuk. Memang tak dapat khusyuk lah. Sebab kita letak awal-awal semayang tu gangguan. Kita letak awal-awal. Kena semayang dulu, baru senang. Kalau tak semayang, susah. Nanti kalau kalau azan nanti, tengah dia bawa tengah dia bawa kereta. Nak cari simpang mana? Nak cari masjid mana? Nak kena bagi signal? Tek, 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 Payah. Oh, nak kena masuk. Nak kena buka kasut. Nak kena buka stokin. Nak pergi ambil uduk. Nak semayang. Tergendala. Oh, susah semayang. Tunggu dulu lah semayang kat rumah. Kita akan kata gitu. Maka dengan perasaan kita memandang semayang macam tu, semayang kita nak kunyok? Memang tak. Sepatutnya buatlah nak buat apa pun. Sampai waktu semayang. Tak susah. Tak susah langsung. Sebab rajin. <laughs> rajin. Kalau boleh buat. Sebab tu dia kata. Uh, orang belah Pakistan India tu. Semayang. termasuklah Arab. Semayang. Tapi ada kelemahan dia pula. Ada kelemahan dia pula. Orang Melayu dia kata. Bagus puasa. Free hair. Rambut kala. Tiga empat kala. Puasa. <laughs> puasa. Puasa jangan main. Islam puasa. Semayang, semayang tak <tid> semayang tak kisah. Buat lebih kurang. Semayang buat lebih kurang anggap beban. Tapi puasa, puasa. Sebab tu ramai orang puasa tapi tak semayang. Diorang dia kata, semayang jangan. Tapi bulan puasa minyak mula. Tak puasa. Ha kat situ lemah dia pula. Makan sorry. <tid> Makan sorry. <tid> tak boleh. Bagi orang kebiasaan lah. Kebanyakan orang awam tempat dia. Semayang-semayang. Bunyi azan terus. Tinggal apa Anak bini semua tinggal semayang. Tinggal pekerjaan semayang. Kedai tinggal gitu je lagi semayang. Nak bagi tahu semayang sangat kuat. Tapi bab perut dah orang tak boleh tahan. Kita bab perut eh bab semayang Allah. Ah uh, adalah kelebihan dan kebaikan. Kelebihan dan kebaikan kawan dengan orang-orang macam tu. Ah uh, saya ingat lagi. Uh, jadi Bapak, sebab tu semayang mereka khusyuk. Sebab semayang tak jadi tak jadi beban pun bagi mereka. Tengah-tengah uli. kan penuh kat sini semua tu. Tepi-tepi penuh. Azan. Dia basuh. Oh lepas basuh lepas ni nak buat kotor balik. Tak kisah. Eh senang. Senang aja, Senang tak susah pun. Senang aja. Kita Allah payahnya. Tapi kalau puasa kat situ pula dia lemah. Kalau puasa 13 jam. Ujuh. 13 jam tak makan. Relax lah kata. Relax lah. Tapi semayang. Ha, dia ada baik buruk. Ada baik. Janganlah jadi beban. Sembahyang tu jangan jadi beban bagi kita. Bukan bermakna lepas ni nak nak keluar apa-apa, kita keluar aja bukan. Buatlah nak buat macam mana. Cuma itulah tanda kita menganggap sembahyang tu beban. Sebab tu kita sanggup keluar lambat sikit rumah kerana nak keluar ada hal, kerana nanti kat luar payah nak sembahyang. Susah nak sembahyang kerana kita menganggap sembahyang tu susah dan payah. Sedangkan tak susah pun. Kalau benda tu benda tu Uh, uh, kalau benda tu mudah bagi kita tak ada masalah. Turun kereta tak ada masalah. Cari masjid tak ada masalah. Senang senang senang. Hmm, tapi kita anggap susah. Jadi bila macam tu kita anggap susahlah kita nak khusyuk sebab kita meletakkan sembahyang tu sebagai beban bagi kita. Hmm. Dan selesai hati. Dan selesai hati. Sebelum tu ada apa lagi ya? Hmm. Tapi hati dia juga, tipu dari syaitan. Kadang-kadang mudah nak melakukan satu satu ibadah sebab syaitan tak kacau. Itu tipu dari syaitan juga. Kerana ibadah yang dia buat itu dah memang salah. Syarat dan rukun tak sempurna. Sembahyangnya penuh dengan ri riak, unjuk, tak kebur. Maka syaitan tak kacau kat situ. Syaitan dah arahkan ke anak-anak buah dia. Kau jangan kacau dia, biar dia sembahyang. Kerana sembahyang dia memang dah rosak. Maka kita semayang. Kita kata, aku mudah aja bagi aku semayang. Nampak macam okey lah tadi. Kan mudah bagi semayang kan bagus. Rupa-rupanya, ah, ha, setan dia ada berapa kali peringkat menipu kita. Lepat kau tu, lepat kau ni, lepat kau tu. Nipu kita. Kita dah rasa semayang tu, oh, semayang ni mudah bagi aku. Mudah bagi aku. Rupanya setan tak main kacau. Sebab apa setan tak main kacau? Sebab kapten kapten setan tak bagi. Perebek-perebek ni kacau. Semayang dia. Biar dia semayang. Malah kalau boleh galakkan dia, kejutkan dia tahajud lagi kalau boleh. Suruh dia semayang. Sebab apa setan bantu ni dalam ibadah? Sebab semayang dah memang salah. Apa? Syarat dan rukun tak sempurna. Cara wuduk salah. Mandi wajib salah. Apa-apalah. Maka, kalau lah kita kacau dia, bimbang takut dia pergi belajar, lepas tu dia betul. Kita lah rugi, kata setan. <Susuruh> Jadi, kita biarkan dia ibadah yang salah itu. Dan kita jangan kacau dia. Maka, berterusan lah. Semayang aku mudah. Rupa-rupanya, Salah juga. Mudah aja dia berasa dia tu bagus dah. Dia rasa semayang dia tu tak jadi beban. Upa rupanya setan tak kacau. Jadi mudah sebab semayang dia memang salah. Jadi kena tilik juga syariat ah zahir. Yang tadi batin cerita hati kan. Tilik juga syariat ah zahir. Iaitu syarat dan rukun mengaji ke tak. Sempurna ke tak. Ni kalau istinjak pun tak kerti. Bahasa berak pun tak kerti lagi. Mandi wajib pun tak kerti lagi. Tak kerti maksud tak belajar. Dan menyebabkan tak sah. Mandi wajib menyebabkan tak sah juga semayang. Apa guna semayang kalau hebat sangat pun? Semayang banyak pun. Ha, kat situ. Habis, kalau ada sifat mazmumah, semayang. Tapi hati rasa dia je paling hebat. Akulah, akulah, aku dan hati dia. Orang lain tak tahu. Semayang mudah bagi dia. Dan dia terasa dia lebih hebat daripada orang. Hmm, tak guna juga semayang. Walaupun mudah. Tengok luar, luar dalam. Eh? Dan selesai hati. Selesai hati. Rumi dia tulis apa? Selesai hati tu maksud apa? Oh, tak ada. Selesai hati. Selesai hati ni kosong. kosong hati. kosong daripada membimbangkan, kosong bahasa apa? Dia panggil apa? Kosong daripada pekerjaan sama ada dunia dan akhirat. Ah ha, ni mantap. Ni saya suka kita ni. Ada biasa je kita ni. Ada poin-poin tertentu, eh, ha terkejut dengar. Dia kata ketika sembahyang kena selesai hati. Macam lah kita ada kerja. Kita ada kerja. Kalau kita sembahyang, kita akan ingat kerja yang tak siap lagi. Bila kita siapkan kerja, kita semayang. Ha, dia panggil selesai hati. Tak fikir dah kerja tu. Mana hati kita kosong. Itu maksud dia. Dan selesai hati, masuk ketika semayang, kosong hati tu daripada membimbangkan. Bahasa dululah membimbangkan ni. Bahasa dulu lagi dia panggil masyrul. Kan? Masyrul. Masyrul. membimbangkan. Ataupun bahasa sekarang, daripada sibuk. Bahasa sekarang sibuk. Daripada hati kosong Daripada sibuk ha, Sibuk memikirkan Pekerjaan Pekerjaan Kehidupan Sama ada Pekerjaan tadi Dunia atau akhirat ha, Yang akhirat ni kita nak bincang ni Dunia kita dah tahu dah Tengah semayang Dia ingat ni lah Sale tak, tak laku lah Apalah gaji tak naik lah Dia ingat benda-benda dunia Pekerjaan-pekerjaan Ni tak siap lagi lah Itulah inilah Dia ingat macam-macam Pekerjaan dunia Maka Tak kusyok lah namanya Okay. Pekerjaan dunia, jangan diingat ketika ke, ketika semayang. Okay. Itu biasalah kot. Tak perlu syaraf panjang-panjang kot. Kenapa atau akhirat? Kenapa pekerjaan akhirat ataupun apa yang dinisbahkan kepada akhirat tak boleh juga dalam semayang? Ya, tak boleh juga. Kalau ada, tak khusyuk. Hmm, yang ni kita nak kena bahas sikit lah. Ketika sembahyang Ada tentang akhirat Maka namanya tak khusyuk Dan kita Tak disuruh Kita tak Kita dilarang Untuk memikirkan tentang dunia Dan akhirat dalam sembahyang Nak fikir akhirat Masuk selepas sembahyang Nak Fikir akhirat puas-puas Dalam sembahyang Dunia pastinya jangan fikir Akhirat pun jangan fikir Apa maksud akhirat? Dosa Pahala Syurga Neraka Apa-apa Jangan fikir Biar kosong hati Tak ada benda tu ketika semayang. Kerana dalam semayang cuma ada empat. Pergerakan, pergerakan semayang. Kan? Bergerak, doa, zikir, Quran. empat ni je ada. Dalam semayang empat ni. Tak boleh lebih, -lebih daripada empat. Ulang balik. Gerakan, gerakan semayang. Berdiri, rukun, gerakan. Quran. Quran macam masa berdiri kan baca Quran. Quran. Zikir. Zikir subhanallah wa'ala. Para rabbi, rabbi Fili panggil zikir. Wirid. Satu lagi, doa. Uh, doa yang kita sebut sini doa ada empat tempat lah uh, yang mustajab empat ke tiga. Kalau belin Robert doa kat situ Amin satu. Ketika sujud satu. Sebelum salam tiga je lah tiga doa tempat doa uh, doa ada boleh doa boleh doa boleh uh, doa dunia akhirat doa dunia akhirat boleh yang tak bolehnya hati dia tu contoh apa apa pekerjaan Uh, pekerjaan dunia ketika semayang. Tengah semayang. Eh, kerja tak siap lagi ni. Ha, tu dunia. Senang aja. Akhirat macam mana? Allah banyaknya dosa aku. Ha, tu akhirat. Tak boleh. Dilarang. Ini saya ulang balik. Bukan cerita sah batal eh. Kita cerita sunat hai'ah. Apa, a, apakah salah satu sunat hai'ah? Adalah khusyuk. Apa tanda khusyuk? Tak fikir akhirat, tak fikir dunia dalam semayang. Tu maksudnya khusyuk. Habis kalau tu, menyesali hal-hal-hal dosa-dosa lampau. Apabila membaca ayat-ayat azab neraka, hati menjadi kecut. Lepas tu, hati, hati kecut tak apa. Kemudian, menangis. Maka, boleh membatalkan semayang. Kita kadang-kadang, kalau sikit-sikit maaf. Nah, Tapi kalau sampai macam tu, batal semayang. Kerana dalam semayang, tak boleh ada akhirat. Ha, oh, pelik abunya. Tak boleh ada akhirat. Tak boleh ada fikiran hati ke akhirat. Kerana sembahyang adalah direct kita dengan Tuhan. Tapi ketika zakat boleh. Mudah-mudahan ini dapat menyucikan harta aku, zakat yang aku bagi. Masa tu macam-macam adalah hati tentang akhirat. Supaya nanti menanti kalau kalau ditimbang timbang harta ataupun dosa aku nanti zakat ni yang akan membantu aku ah, Boleh akhirat. Masa zakat. Masa haji boleh. Semua boleh. Sembahyang tu tak boleh. Sebab sembahyang, Nabi ambil direct dengan Allah. Semua ibadah Jibril bagi tahu. Zakat ke puasa ke Jibril yang bagi tahu. Jibril uh, bagi tahu ajar Nabi melalui wahyu. Sembahyang Isra Mikraj. Dah dekat dah Isra Mikraj. Isra Mikraj. Maknanya Nabi ambil sendiri. Jibril pun tak tahu. Lepas tu baru Jibril tahu. Oh dapat lima. Aku ingatkan lima puluh. Memang lima puluh. Tapi aku naik turun naik sembilan kali minta. Akhir sekali jadi lima. Oh kalau macam tu pahalinya tetap lima puluh kata Jibril. Lepas tu barulah Jibril ajar cara-cara semayang. Tapi ambil semayang direct ke Allah. Isra Meraj. Uh, ambil direct. Sebab tu dalam semayang kena direct dekat Allah. Hanya ada Allah. Sama, hanya ada gerakan. Quran. Uh, wirid atau zikir. Doa sahaja. Tak boleh ada syurga neraka tak boleh menyesali dosa-dosa kadang-kadang kalau kita tengok imam yang menjiwai menjiwai bacaan dia kadang-kadang menangis kita anggap oh bagus oh menjiwai dia faham kita tak faham bagus tak bagus bukan kata batal batal kalau sampai ah batal tu dia takut neraka ni nampak neraka ke depan mata tu tu kena orang kena dia pun batal batal tiga gerakan oh, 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 kata Allah, Allah, Allah. Batal lagi lah. Padahal baik tak? Baik kalau luar semayang. Dalam semayang batal. Kita tak dituntut dalam semayang untuk memikirkan dunia dan akhirat. Specialnya semayang. Kalau sikit-sikit maaf. Kalau. Ah, maaf lagi kot. La <laughs> maaf lagi lah. Ya. Yang yang tak maaf ni yang perik menangis sungguh. Baca berhenti. Tak boleh nak baca terus berhenti. Baca lagi. Tak boleh lagi. Berhenti. Lepas tu rokok terus. Jangan sambung. Nanti menangis pula. Sebab dia teringat dosa-dosa. Dia teringat kalau ayat-ayat azab kadang-kadang. Dia mari kadang-kadang. Kadang-kadang ayat-ayat ayat-ayat syurga dia mari seronok dia. Tapi seronok takkan. Hey, kan? tak, tak logik. Jadi seronok tak apalah. Baca lagi man, lagi kuat. Okeylah. tak apa yang tu. Biasa bab-bab azab ni lah. Bab azab ni. Maha. Okay. Jadi sama, sama. Solat sunat taubat, uh, sama, sama dari segi tak kita tak dibenarkan, kita dilarang untuk ingat-ingat, tak boleh. Solat sunat taubat adalah solat kerana kita bertaubat. Sebutan orang bertaubat sunat astagfirullahalazim, tapi astagfirullahalazim bukan taubat itu sunat taubat. Dia bukan taubat. Sembahyang taubat adalah sunat taubat. Itu bukan taubat. <laughs> taubat kan ada rukun ya. Sempurnakan rukun. Apa rukun ya? Rukun taubat. Uh, tak buat dah. Tak buat dah perkara yang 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 ditaubatkan tu lah. Tak buat dah. Uh, Atau pun berazam tak nak buat lagi. Ha tu. Ayat dia berazam tak nak buat lagi. Sebelum tu berhenti dulu. Berhenti daripada buat. Ah ha, betul nombor satu. Berhenti daripada buat apa yang ditaubatkan. Berazam tak akan datang tak nak buat lagi. Menyesal. Sungguh-sungguh. Menyesal sungguh-sungguh. Taubatan nasuha. Tiga syarat ni nama taubat. Lepas tu dia buat balik. Eh taubat dia sah. Sempurna kan rukun taubat. Taubat dia sah. Habis semayang tadi. Semayang sunat. Semayang bukan. Tak semayang taubat pun tetap namanya taubat. Kalau sempurna rukun taubat tadi. Kalau berkaitan dengan orang pulangkan rupa. Berkaitan dengan uh, apa, manusia kena pulangkan balik lah minta maaf atau pulangkan balik. Itu kalau dengan manusia. Kalau tak dengan manusia, tiga aja Kalau dengan Allah. Sempurna kan tiga ni, tak semayang taubat. Sah. Sebab taubat ragu-rukun taubat tiga ni bukan semayang. Habis kita salah faham kadang-kadang. Oh, taubat semayang. Taubat semayang. Eh, taubat tu... Eh, kalau kata taubat semayang, sempurna rukun taubat dulu, baru semayang. Sebab semayang tu tak guna kalau tak sempurna rukun taubat. Rukun taubat apa? Berhenti buat? Dah berhenti belum? Belum. Hmm, tak sempurna lagi semayang buat apa? <laughs> semayang taubat. Uh, berhenti daripada, daripada buat Berazam tak nak buat lagi Menyesal Yang paling susah menyesal Paling susah sekali menyesal Menyesal Tak buat dah Ada orang tak buat dah sebab tua <guluh> Dah tak handsome lah Dulu kaki perempuan <guluh> Dah tua Habis <biar>. lah <guluh> uh, Jadi orang tak nak dah Jadi dah tua Dah tak larat Dah gitu gigil. Hmm, Aku dulu memang lah Hero lah aku ni Sekarang ni Taubat Eh tak taubat Cuba dia muda balik <laughs> dah, jadi dia berhenti bukan sebab dia menyesal, dia berhenti sebab dah tua, dah beruban Jadi berhenti, berhenti dan berazam tak nak buat lagi. Yang yang ketiga, menyesal. Walaupun setelah dia sempurnakan tiga rukun taubat. Bulan depan dia buat balik, taubat dia tetap sah. Tapi yang dia buat balik itu dosa baliklah. Lepas buat dosa tu, Allah tak itu taubat dah. Taubat balik sekali lagi sempurnakan tiga rukun taubat sungguh-sungguh bukan main-main sungguh-sungguh. Dia diterima lagi taubat dia sebab sempurna rukun walaupun tak semain taubat. Walaupun beribu-ribu-ribu kali duduk mencintu aja dengan syarat tiga rukun ni sempurnakan sungguh-sungguh. Menyesal tu paling susah. Sebab kalau dia dah menyesal, tak semestinya kita dia dah menyesal kemungkinan dia tak akan buat dah. Tapi boleh jadi dia buat juga. Masa tu menyesal nanti tak nanti dia ni balik. Kan? Ah bila dia buat balik dosa balik tapi sesalan dia yang lepas semua diampunkan Allah. Dosa yang lepas. Bukan kata, oh dulu kata taubat. Lepas 3-4 bulan, buat balik. Maka dosa yang lama, ada balik. Eh tak, tak, tak. Dosa lama dah diampun. Dengan syarat sempurna tiga rukun. Jadi semayang tu bukan. Yang susahnya, yang nak menyesal tu saya. Menyesal. Uh, Tok Guru bagi, bagi apa? Bagi perumpamaan. Macam mana maksud menyesal. Menye Masuk menyesal, sungguh menyesal. Tak nak buat dah. Menyesal dengan maksiat, dengan dosa yang buat. Seumpama dia makan makanan, makan, masa makan tu makan makanan yang best-best lah, mahal ke best ke apa kan, yang yang sedap, maka dia makan. Ketika makan tu dia seronok, bangga semua dia lah kan. Masa makan sedap ni, makan. Uh, bila makan kemudian esok tu sakit perut. Sebab makan tadi ada ada problem sikit makanan tu, sakit perut. Masa makan tu, semua ada perasaan. Kalau katalah hidangan tu harga RM1,800 bangga. Bangga makan orang tengok berasap. Oh, banyak. Bangga. Sedap. Oi, sedap. Mantap. Chinese food. <laughs> sedap. Mantap masakan. macam macam. Okey, sedap. Sedap. Masa buat maksiat? Sedap. Masa buat dosa? Sedap. Belagak? Bangga. Kalau tak bangga, takkan dia buat maksiat atau dia buat dosa tu? Apa buat dosa lah. Itu perumpamaan dia. Lepas pada tu, esokkan hari. Sakit perut. Sakit perut. Menyesal tak? Makan. menyesal lah, makan. Sakit so, okay, lah perut ni. Masuk toilet. Buf. Tak tak perlu diteran-teran. Duduk je buf. Tarik-tarik. Tak ada air. Air tak ada. Buka-buka, air tak ada juga. Ah, sudah tak ada apa dah lah. Okey. Point berhenti kejap. Menyesal tak dia? Ha? Ah, tu masuk menyesal. Okey. Rukun menyesal apa? Rukun menyesal pula. Dia tengok Najih tadi tu. Yang keluar tadi sebab tak boleh flash. Mesti ada kat situ lagi. Berterabur habis kat situ. Baunya. Kelihatannya, pemandangan yang sangat tidak indah. <laughs> kan? Okay. Uh, Agak-agak dia perhati tak dia tengok. Engkaulah ikan aku makan semalam. Ish, ish, ish. Ada tak? Rindu tak dekat makan ni makan semalam? Bila tengok Najih. Sebab dia berasa Najih tu berasal daripada ikan semalam lah. Kan? Tak ada. Kalau boleh tak mau tengok nak tarik terus biar dia hilang daripada pandangan. Macam itulah. Bila buat dosa, kemudian menyesal, sakit perut. Kemudian bila tengok balik dosa taik tadi, dosa yang dia buat tu, dia akan jijik macam mana dia tengok. Itu maknanya kan menyesal yang sebenar. Dia akan jijik. Macam tengok Allah jijiknya taik dengan busuk dengan jijik tak mau tengok. Macam itulah dia melihat perbuatan dosa dia dulu bila dia menyesal dia melihat perbuatan dosa tu geli Bodoh terasa macam-macam Soalannya Bila orang menyesal Bertobat Adakah dia rasa macam tu Kadang-kadang tak rasa pun Cuma tak nak buat dah Maka dia sempurnakan Tak buat Dan berazam tak nak buat lagi Cuma dua rukun Rukun ketiga menyesal mana Boleh tak rasa Jijik dengan perbuatan yang buat dulu Jijik kalau tengok Allah Jijiknya Macam tengok najis, tadi lah Najih tu daripada kita juga Tengok Ataupun kalau Berenang balik Dosa yang buat tak rasa nak muntah pun. Cuba tengok Najih tu. Busuk rasa. Ah, maknanya tak sampai lagi menyesal Bukan taubatan nasuha lagi. Tak sampai lagi. Mana tak cukup lagi rukun dan taubat. Belum taubat lagi. Baru dua setengah. Sikit lagi baru nama sempurna taubat. Lepas tu baru salat sunat taubat. Cuma kalau tak boleh pergi. Tak boleh pergi. Tak boleh sempurna rukun taubat. Ada sebab-sebab nak bawa. macam mana tak boleh. Maka sembahyanglah sunat taubat. Mudah-mudahan Allah bagi ke kegelian dosa yang kita buat dulu. Rasa geli sangat, rasa nak rasa tak nak buat, rasa macam-macam. Rasa menyampah dengan diri sendiri ni. Cerita dengan diri sendiri. Ah, ha, maka sempurnalah rukun taubat. Jadi sembahyang tu jangan ingat walaupun sembahyang taubat tak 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 boleh untuk ingatkan dosa-dosa. Bila ingat dosa tu? Apabila lepas sembahyang. Lepas sembahyang tu, doa masa tu, ha, nak menangis, nak merarung, nak apa. Masa tu lah ingat dosa-dosa. Bukan ketika sembahyang. Jangan dalam sembahyang, jangan ada menggigil, sejuk. Pun tak ada, tak boleh. Sejuk, panas. Panas macam mana? Macam tu, tak boleh. Takut, tak ada. Berani, tak ada. Semua tak ada dalam sembahyang. Dia hanya dia dengan Allah yang empat perkara tadi je. Kadang-kadang kita kata, takut kepada neraka. Tak ada dalam semayang. Sukakan syurga. Tak ada. Menyesali dosa-dosa. Tak ada dalam semayang. Menggigil ketakutan. Tak ada dalam semayang. Itu bukan perbuatan. Salat. Hmm. Demikian lagi. Baris yang terakhir. Demikian lagi. Hendaklah menghadirkan hatinya. Hadir hati. Akan kebesaran Allah. Tuhan yang ia sembah. Yang ini. Nak tak nak. Kena ngaji tauhid dan kena ngaji tasawuf. Gabungkan dua ni baru boleh dalam hadis Jibril apabila Jibril kata fa akhbirni anil ihsan Jibril menyerupai seorang lelaki tanya Nabi kau khabarkan kepada aku apa maksud ihsan. Nabi jawab masa tu para sahabat dengarlah. Uh, Nabi jawab anta budallaha kaannaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Nah, ini yang dimaksudkan dengan hadir hati dengan kebesaran Allah. Apa maksudnya? Uh, maksud ihsan. Ihsan adalah anta'budallah. Kamu beribadah kepada Allah. Ka'annaka seumpama engkau tarahu. Melihat Allah. Ibn. Ibadah seumpama melihat Allah. Fa'illam takun tarahu fa'innahu ya raka. Kalau engkau tak boleh sampai martabat seperti seolah-olah melihat Allah ketika ibadah. Ketahuilah martabat yang kedua iaitu Allah melihat kamu. Dua-dua martabat ni okeylah mana-mana satu. Uh, jadi kat sini kita dapat faham menghadirkan hati menghadir hati sedar hadir hati tentang kebesaran Allah ada dua maqam iaitu maqam dipanggil ka tarahu musyahadah yang kedua fa innahu yaraka muraqabah. Ha dia kalau bahas bab tasawuf ada benda ni. Dan sebenarnya kena masuk juga bab tauhid. Ni pekah Ni fik. Kenapa ada juga Kenapa dia juga dalam kitab kita walaupun kita fik dah sebut ni. Kitab fik ni fik tasawuf. <laughs> dia bukan fik tulen. Ha, uh, fik tulen kitab lain. Ni fik ni dia masuk tasawuf. Okay. Jadi uh, ketika sembahyang nak hadir hati yang pertama makam musyahadah. Makam musyahadah ni makam biasanya dapat ke makam tertinggi. Makam para awliya Allah. Hatinya sentiasa memandang Allah. Dengan basirah dengan mata hati ainul qalbi uh, hati dia sentiasa memandang Allah macam mana kita nak kata dalam pandangan kita ada dua jenis pandangan manusia ni ada dua jenis pandangan yang pertama dia panggil pandangan basar basar ni maksudnya kalau bahasa Melayu ni dia panggil mata lende mata lende mata ni basar okey pandang dengan basar ada satu lagi dia panggil basirah mata hati mata hati untuk kita faham basar dengan basirah ni tak susah pun. Senang aje. Dan setiap hari kita buat benda ni. Setiap hari kita menggunakan mata hati kita. Cuma kita tak perasan. Apabila kita tengok tin buka warna putih. Oh susu ni. Susu. Mata kita nampak satu cecair. Cecair lah kita panggil kan. Warna putih pekat. Kalau buat teh tarik ni sedap. Mata kita nampak putih. Satu, cecair putih yang pekat. Mata dia panggil basar kita. Mata lendai kita nampak gitu. Bila kita nak buat teh tarik, ambil bubur. Kemudian susu kita buat separuh. Susu separuh, teh separuh. Saya pernah tengok ni. Kat ni. Sebelum cedung. Bukan masuk masuk ekon. <laughs> Macam ni masuk ekon, benda lain jadi. Bila kita tengok teh tarik tu separuh, Susu Susu tadi ya Separuh lagi Mata kita ni Mata bat batalendai Basar Nampak Susu separuh Teh separuh Ya yeah. Mata hati nampak apa Potong kaki <tong> Nampak kecil ni? Nampak Allah ha, Apa benda tu Potong kaki lah Apa lah Menyakit lah nampak, Eh mana nampak menyakit Yang aku nampak Teh separuh Susu separuh Itu mata apa itu mata lendir. Mata hati aku nampak masuk jalan pakai tongkat kaki dah tak ada. Nampak terbayang lah. Mana terbayang kat mana tu? Mata hati nampak. Bila tengok gula, mata nampak hablo. Gula tu lah. Mata hati nampak manis. Bila nampak garam yang tu, benda nak sebut tak kerti. Macam garam tu. Nampak pun putih. Benda macam tu. Mata hati nampak masin. Tengok cili, cabai cili padi. Mata nampak tumbuh-tumbuhan warna merah. Mata hati nampak pedas. Memang nampak. Kita, eh, siapa tak kena lagi? Mata hati aku dah nampak dah. Itu basirah dia panggil. Jadi, melihat dengan mata, melihat Allah dengan mata tak boleh. Dengan dengan mata basar, dengan mata lende. Siapa kata melihat Allah dengan mata mata lende? di atas dunia, kapi waktu tu juga. Tak boleh. Bagaimana pergi, pergi rumah Allah? Masjid tu rumah Allah kan? Pergi rumah Allah. Tengok, tengok Allah. Dengan apa? Dengan mata ni. Kapir terus. Tak boleh. Tapi kalau melihat Allah dengan basirah, boleh. Macam tadi lah. Melihat Allah dengan basirah. Melihat Allah macam, nampak gula. mata tengok gula. Gula nampak gula. Tapi hati nampak manis. Tapi nak gambarkan manis tu macam mana? Mana boleh? Dia macam, apa? Rasa. Rasa baru tahu. Oh, ni manis. Jadi, yang dikatakan kat sini, menghadirkan hati ada dua. Pertama hadir seumpama melihat bas basirah melihat Allah dengan mata hati. Dengan maksud kalau kita tengok gula tu nampak, nampak mata hati nampak manis, kita tengok apa yang ada ni nampak Allah. Maksud nampak perbuatan Allah. Tengok lembu nampak Allah. Maksudnya Allah yang buat. Itu maksud nampak Allah. Tengok apa? Tengok anak nampak Allah. Tengok semua nampak Allah, Allah, Allah. Nampak kat mana? Nampak mata hati. Mata nampak lembu lah, nampak kambing, mata hati nampak ciptaan Allah. 24 jam Ah, 24 jam. Itu tu dia panggil makam musyahadah. Syahid. Uh, penyaksian. Saksi. Asyhadu tu lah. Ah, nampak. Tengok Allah. Jadi, kalau jadi apa-apa, makam ni, dia relax aja. Accident. Dum. Dia relax. Dia nampak Allah. Allah takdir sejak azali lagi accident. Kau nak marah apa? Yang kita marah sebab kita tengok dengan mata ni. Tapi kena marah tak? Kita hidup atas dunia, marah-marah juga. Cuba nak bagi tahu dua jenis ni. Ada orang relax. Ya. Yeah. Oh, accident. Tak ada rezeki. Sebab dia melihat itu adalah perbuatan Allah. Siapa yang yang nak ianya jadi? Mestilah Allah yang nak accident tu jadi. Rosak habislah lah 20 ribu, 30 ribu kena repair. Habis habis. Kenapa dia melihat? Habis kalau habis duit macam mana? Yang yang ada aku daripada tak ada duit Allah yang bagi. Kemudian Allah ambil balik untuk ni. Apa? Lepas ni Allah bagi balik. Tak ada apa-apa pun. Ha, tapi bila kita tak melihat dengan mata hati kita melihat semata-mata dengan mata lendai mata basar ha, itu yang me gaduh menumbuk apa kalau tengok dua-dua ha, hiduplah kita atas dunia, atas dunia dengan mantap dua-dua ada marah-marah juga hati kata Allah dah tentukan ni sejak ni adalah takdir daripada Allah tapi marah-marah insurans cover ah ha? pergi cari lah insurans apa semua jangan Okay balik rumah biar gitu tak maknanya kita hidup dua-dua atas dunia hati lain. Atas dunia buat cara dunia, marah-marahlah. Tahu tak apa benda yang kat tepi yang ni, batang kat tepi tu, tu namanya signal. Kalau angkat dia bunyi ketek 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 ketek. Ketek, ketek. Ha, marahlah sikit. Nak kau nak bagi signal. Bukan payah pun. Ha, marah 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 marah. Marah kat situ. Tapi dalam dalam hati apa? Allah yang tentukan. Jadi relax lah Tak adalah balik ha, sudahlah macam mana, tak lah Atas dunia pergi report, pergi gitu gini. dua-dua ha, hidup makah orang macam ni namanya dia hidup dengan basar dan basirah mantap tapi boleh ke kita gitu ketika kita buka pintu tu dah hilang basirah dah duduk macam ni pegang mana apa steering lock ni mana steering lock nak cari steering lock kat ha ambil ini kita fikir tu je sebab kita hanya ada basar je waktu tu basirah tak ada sebab tu dia kata kat sini itu maksud maqam musyahad, uh, musyahadah iaitu ketika semayang nampak seolah-olah Allah ada, ada, ada kat situ bukan Allah ada kat situ nampak Allah seolah-olah macam tadi nampak manis nampak pedas tadi nampak dengan mata hati kalau tak boleh macam tu macam mana nasib baik fa innahu yaraka seumpama so, umpama, uh, faham aku memang tak, tak, boleh nampak mata ni pun memang tak boleh nampak siapa mengaku kafir mata hati pun tak boleh sebab apa mata hati tak boleh nampak penuh dengan noda-noda bila hati sudah hitam. <laughs> penuh hitam macam-macam perangai, dosa-dosa dah -dosa buat, hati terhijab, maka tak boleh tengok dengan mata hati, basirah ainul qalbi ataupun basirah tak boleh tengok. Macam mana? Maka, makam kedua, makan kita semualah, iaitu fa innahu yaraka. Tahu ketahuilah, berpeganglah bahawasanya Allah yang melihat. Seumpama so, kalau kita nak kiaskan, kita bawa kereta ada CCTV. Slow. Dalam pejabat, bos dok tengok kat rumah. Tapi ada CCTV. Buat baik tak? Baik. Mana kita sedar bahawasanya bos sedang melihat. JPJ sedang melihat. Enam saman baru ni. Jam. <laughs> Sebab apa tu? Sebab tak guna Ainul Qalbi tu lah. <laughs> Duk tengok tak ada kot ni. Tak tekan. Sekali datang nak renew rock tech, tak boleh baru ni. Cek-cek. Ada satu. Alhamdulillah bayar. Nak renew tak boleh lagi. Rupanya yang dah ada masuk mahkamah. Yang dah jadi blacklist dah. Setahun enam sama baru ni. Sebab apa? Bawa kereta dengan mata besar. Sayalah cerita tu. <tuk> tak guna dengan mata hati. Sepatutnya bila ada kotak tu, ada signboard. apa hati-hati, apa dia panggil? Kawasan kamera, kawasan kamera. Mana kat depan ni tak ada ada lah, ada sebiji dua kamera. Bila dah dekat, slow ah sebab ada yang memerhati. Ha, fa innahu Ada yang memerhati tapi tak aku tekan juga. <tuk> bila tekan juga, pop pop. Ha. Selang satu tahun kemudian, baru tahu. Setelah setahun baru tahu. Um, uh, jadi seumpama gitulah. Seumpama ada orang, ada yang memerhati. Semayang kita, Allah tengah perhati, Allah tengah perhati. Sepatutnya, kita semayang, kita memerhatikan Allah. Dengan maksud seumpama melihat Allah. Tapi tak boleh kan? Dah terhijab. Jadi kalau macam tak apalah, Allah sedang melihat seumpama ada CCTV. Macam mana kalau kita dah buat kerja, kita dah apa semua ni. Adalah CCTV, kita tahu maka kita pun slow. Dekat lampu isyarat, ada kamera. Kat Kuantan ni ada? Ada dua tiga tempat kan? Kat situ kita tak langgar. Tempat yang tak ada kamera, kita langgar je. Kenapa kita tak langgar yang ada kamera tu? Kita tahu ada yang memerhati. Begitulah masa semayang, ada yang memerhati. Makam yang nombor dua lah, makam terpaksa. makam pertama yang terbaik. Makam pertama yang terbaik. Jadi makam uh, dia panggil maqam muraqabah, maqam yang kedua. Okeylah, yang kebanyakan kita gitu. Kalau kita tengok ingat dulu ada polis uh, apa gak, patung polis yang tangan Dekat gini. Kat mana lupa ah? Ra eh mana? Kita lupa oh Allah, Allah. Oh <laughs> Hilang dia kejap. <laughs> dia duduk gerak gitu. Dauh tu memang nampak macam polis. Dekat-dekat Allah rupanya patung. Rauk ke mana? Kau lipis ke mana? Lupa. <laughs> dia gerak dia tangan dia. Nah, kalau kita tengok terkejut gitu. Kita terkejut. Maknanya kita jenis uh, makam sebab makam kita nampak iaitu makam musyahadah. Cuma biasa makam musyahadah ni untuk para awliya Allah je lah. Wali-wali Allah je. Kita tak mampu. Terhijab kita. tak, tak mampu. Kita seumpama duduk dalam satu pejabat Tengah bekerja, tengah buat apa-apa, duduk jalan raya, ada CCTV, ada speed trap, ada yang yang polis duduk dalam rok, duduk teropong, duduk tembak, tunggu naik. Kita duduk rasa gitu je. Sini selalu ada ni. Maka slow lah kita. Itulah makam kita. Atas jalan raya ke, kat mana pun itulah makam kita. Dalam semayang pun itulah makam kita. Makam melihat Allah tak boleh. Makam Allah sedang melihat. Maka semayang lah elok-elok. Macam mana? Kita jumpa, kita apa? masuk mahkamah. Masuk mahkamah kan duduk Gerak-gerak gitu Sebab Tok hakim mana kat depan Jumpa Tuanku ke apa ke Pergi majlis-majlis ke Kita duduk diam-diam Kerana macam seolah-olah ada yang memerhati Begitulah semayang Lebih-lebih lagi lah patutnya uh, Habis uh, Masuk kita adab lah Dan di, dinyatakan khusyuk dan tawaduk Kat situ sebenarnya berhenti Uh, dan dinyatakan khusyuk dan tawaduk. Sebenarnya kat situ kalau saat, kalau kitab ni sepatutnya 23 sampai tu aje. Sampai sampai Tuhan yang ia sembah. Lepas tu enter apa tu, turunkan ke bawah dal a uh, uh, d tu dan tu turun ke bawah untuk perenggan seterusnya. Itulah kita asal. Tapi kalau rumi dia, dia 23 tu dia gabung sekali. Sebab tu saya berhenti kat sini. Ini bukan bukan tengah-tengah jalan ni. Ini memang stesen dia ni. Cuma orang yang rumi kan tu dia buat gitu. <laughs> dia sambung yang 23 tu kan. Sedangkan 23 dah habis dah. Yang ni ni cerita lain. Perenggan lain. Cerita lain. Dia panggil adab. Ba'adab. adab. Uh, khusyuk dan adab di dalam sembahyang. Kat situ berhenti. Dan dinyatakan khusyuk dan tawaduk bagi Allah tak kala rukuknya dan sujudnya. Kat situ.